tapi ada banyak perkara yang berlaku di belakang tabir. Kalau anda nak tahu, kita tengok ni. Roll it. Minta maaf banyak sangat. Effa baru keluar daripada hospital. Lepas habis refiner tu, sangat teruk batuk. Dan 5 kali saya berjumpa doktor, tapi tak baik juga. Bila pergi ke hospital aja, doktor ambil X-ray, nampak paru-paru saya dijangkiti kuman, bengkak. Jadi saya terus diadmitkan di hospital selama seminggu, 7 hari. Dan hari ini baru dapat keluar. Nanti papa doa ke mama buat the best tau. Saya tak tahu kenapa tak boleh tidur. Macam gelisah lah, saya gelisah. Tak tahu, tak boleh tidur. Mungkin saya fikirkan sangat pasal tekak saya inilah. Tak apa, it's okay. Kita tengok baju dia meletup ke baju yang meletup malam ni. Juara Gegar Perkasa musim ini pertama jatuh kepada ucapan untuk Abang Ayai. Tahniah dan saya rasa he deserve it. Semoga terus berjaya dan terus meluncur laju dalam menjejak kejayaan.